Hai, selamat datang ke NY Channel Motivasi Sehat. Di sini kita sembang santai pasal kesihatan mental dan fizikal. Sama ada korang tengah cari semangat baru, tips untuk kekal positif atau nak jaga kesihatan badan dengan cara mudah channel ni memang untuk korang. So, let's go. Okey, bila kita cakap pasal kolesterol tinggi, apa yang terus pop up dalam kepala? Mesti makanan berlemak kan? Tapi, macam mana kalau saya cakap musuh nombor satu tu sebenarnya bersembunyi dalam cawan minuman manis korang? Ah, jom kita siasat sama-sama. Jadi kan, soalan besarnya ialah apa sebenarnya punca kolesterol tinggi ni? Saya rasa kebanyakan kita macam dah ada jawapan standard kan? Mesti terbayang benda-benda bergoreng, daging merah, mentega kan? Yelah, itu yang selalu kita dengar. Tapi betul ke itu je ceritanya? Hmm. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, kita kena kenal dulu siapa musuh kita ni sebenarnya. Apa benda kolesterol ni? Senang cerita, dalam badan kita ni ada dua jenis kolesterol. LDL yang kita panggil kolesterol jahat dan HDL, kolesterol baik. Cuba bayangkan, LDL ni macam a uh, longkang yang tersumbat, boleh buat masalah besar. HDL pula dia macam hero pembersih. Dia datang dia kutip semua sampah tu. Jadi, balance antara dua ni memang sangat-sangat penting. Ha, dan kat sinilah plot twist dia. Rupa-rupanya, suspek utamanya bukan lemak, tapi gula. Cuba dengar apa yang Persatuan Pengguna Pulau Puning cakap ni. Pengambilan gula berlebihan bukannya lemak adalah penyebab utama peningkatan wabak penyakit jantung. Huh, statement ni memang boleh ubah cara kita fikir kan? So, macam mana gula ni boleh jadi jahat? Macam ni. Bila kita ambil gula banyak sangat hati kita akan bekerja lebih masa dia akan tukarkan gula tu jadi lagi banyak kolesterol jahat LDL dan satu lagi lemak jahat nama dia trigliserida dalam masa yang sama kolesterol baik HDL pula makin kurang gabungan ni memang kombinasi yang bahaya risiko sakit jantung dengan strok terus naik mendadak jadi minuman apa sebenarnya yang kita kena perhatikan betul-betul ni Okey, cuba tengok statistik dari Kalbe Nutritionals ni. Siap sedia ya. Orang yang minum minuman manis hari-hari ada 98%, ya, yeah, 98% peluang lebih tinggi untuk ada kolesterol baik yang rendah. 98%. Gila kan? Ini bukan nombor main-main. So, kat mana gula-gula tersembunyi ni semua? Ha, senarai ini mesti korang familiar. I guess, teh boba yang tengah famous tu, kopi 3N1 atau kopi-kopi kafe hipster yang penuh sirap manis. Belum lagi air botol berperisa. Oh, dan jangan lupa, bijiran sarapan yang ada cop sehat tu pun kadang-kadang penuh dengan gula. Selain tu, ada lagi penyumbang lain. Contohnya, milkshake. Yang ni package lengkap. Lemak tepu tinggi, gula pun tinggi. Lagi satu, kalau minum alkohol berlebihan, dia akan kacau kerja hati kita, organ yang paling penting untuk kontrol kolesterol. Okey, tapi kena clear satu benda kopi tu sendiri tak salah tau. Kopi O kosong, okey je. Macam Dr. Zubaidi cakap, masalahnya start bila kita tambah gula, sirap-sirap, whipped cream, semua benda yang sedap tapi tinggi kalori itulah. Terus, dari secawan kopi, dia dah jadi macam dessert dalam cawan. Cakap pasal benda kita tambah dalam kopi kan? Apa cerita pula dengan krimer? Dia ni kawan ke atau lawan? Krimer bukan tenusu. Dengar macam sihat je kan? Macam bukan dari susu. Tapi sebenarnya benda ni produk proses. Bahan utama dia selalunya minyak sayuran dengan sirap jagung. Dan proses pembuatan dia itulah yang hasilkan lemak trans, musuh utama kesihatan kita. Jadi kalau kita bandingkan, krimer bukan tenusu ni ada risiko lemak trans yang boleh naikkan kolesterol jahat dan turunkan yang baik. Pilihan yang lagi bagus, susu berasaskan tubuhan macam susu badam, oat atau soya. Tapi ada satu tapi besar, kena selalu cek label, pastikan tak ada gula tersembunyi. Okey, untuk bahagian akhir ni, jom kita fikir balik apa yang selama ni kita anggap sihat. Ha, yang ni soalan legend untuk orang Malaysia, lagi-lagi time raya. Santan, nasi lemak, rendang, kari, semua ada santan. Tapi betul ke santan ni jahat macam yang orang selalu cakap? Jawapannya, itu mitos semata-mata. Sebenarnya, kajian tunjuk sebaliknya. Kalau kita ambil santan secara sederhana, dia boleh naikkan kolesterol baik HDL kita. Malah, kalau kita tengok komuniti kat seluruh dunia yang memang amalkan santan, kadar penyakit jantung diorang lagi rendah. Sebabnya, jenis lemak dalam santan ni, hati kita proses dengan cara yang berbeza, cara yang lebih efisien. Jadi, apa rumusan dia? Musuh sebenar kita bukanlah lemak sehat macam dalam santan tu. Dalang di sebalik semua ni, sebenarnya gula tambahan yang bersembunyi dalam minuman dan lemak trans dalam makanan proses macam krimer. So, apa yang korang boleh buat lepas ni? Ada tiga benda simple je. Pertama, rajin-rajinkan diri baca label. Kedua, fahamkan apa sebenarnya yang ada dalam makanan dan minuman korang tu. Dan yang ketiga, bila dah tahu, buatlah pilihan yang lebih bijak untuk diri sendiri. Jadi saya nak tinggalkan korang dengan satu soalan, lepas dah tahu semua ni, lain kali bila rasa dahaga, apa agaknya yang korang akan pilih untuk minum?